Assalamualaikum, Mbak Besaran kita daripada Wazman Custom Seri Rampai. Ok, kita review satu projek Wakil 800. Kita buat poly restore dan sedikit pengubah suayan lah. Ok, motor ni kepunyaan Cik Godi, owner daripada Kajang. Ok, motor ni rim depan sama ya, standard. Cuma mud guard je kita bagi dia kecil sikit, bagi nampak tayar tu menonjol sikit. Lampu kita pakai topi lain sikit lah. Lain semua standard. Handle je lah, handle lain sikit. Handle kita pakai handle Titan. So handle Titan. Tank. Tapak kaki, belakang sama. Seat api-api, konsep dia sama dengan tank dia. Sebab tank dia belakang membelah, belah tengah tu. Penyandar sempoi ya. Exhaust Python, exhaust Python, pendek ni. Pi, tolong pi. Ya, kita dengar dia punya bunyi sekejap. Kita bagi Mr. Lupi daripada Terengganu menyetatnya. Alright, ni anak cikgu. Wakil A ni memang steam. Memang steam bunyi dia. Antara motor-motor Jepun yang masih boleh dapat dia punya potato dia tu. Kita tanya sikit dia punya owner. Cikgu, macam cikgu, motor dah siap? Cukup berhati lah. Alhamdulillah. Kan, tak sangka boleh jadi macam ni cantik. Pada asalnya tak ada buku kan. Macam mana pada asalnya? Kan, kita hantar pun tak apa, kita tunggu tapi hasil dia berhati. Alhamdulillah. Cuma lambat sikit juga. Tak ada hal tu. Cantik berhati. Ya, ni cun eh. Nangis pun ada kan. Tidur malam pun tak boleh. Terima kasih banyak lah hotel dengan kuku semua. Alhamdulillah. Jadi cikgu happy ya. Duduk sebelah motor sikit. Duduk sebelah motor sikit, nak tengok. Duduk sebelah motor sikit. Tu dia owner dia. And inilah. Okay gang, thank you yang review kita punya projek. And alhamdulillah kita tengok customer happy, pasal main custom pun enjoy lah buat kerja. And alhamdulillah, terima kasih. Jangan je seronok. Muka owner boleh senyum, kita enjoy ya. Kita confident.